Seorang anggota tentera laut diraja Malaysia TLDM didakwa di Mahkamah Magistrat Manjung atas tuduhan membunuh dua anggota tahanan 29 September lalu. Laskar Kanan Muhammad Izri Fikri Rosli, 29, dituduh menyebabkan kematian Laskar Kelas 1 Nik Muhammad Bai Haki Nikmat, 28, di padang latihan unit bilik tahanan TLDM Sungai Wangi, Sitiawan. Dia didakwa melakukan kesalahan itu di antara jam 10.30 pagi hingga 3.20 petang pada 29 September lalu. Manakala bagi pertuduhan kedua, dia didakwa menyebabkan kematian Laskar Kelas 1, Kuhamad Lailatul Inan Muhammad Syukri, 26, di lokasi, tarikh dan masa sama. Tertuduh bagaimanapun hanya mengangguk faham dan tiada pengakuan direkodkan ketika pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrat Nur Syakira Ibrahim. Jika disabitkan kesalahan, tertuduh boleh dikenakan hukuman gantung sampai mati mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Mahkamah menetapkan 12 Disember depan bagi sebutan semula kes. Sementara itu, di mahkamah sama, dua lagi anggota TLDM didakwa atas tiga pertuduhan mencederakan dua anggota tahanan sama di bilik unit tahanan Sungai Wangi Setiawan, 28 dan 29 September lalu. Laskar Kanan Hamzah Zakaria, 35, didakwa mencederakan Laskar Kelas 1 Nik Muhammad Bai Haki Nikmat di laluan hadapan bilik tahanan berkenaan kira-kira jam 10.30 pagi 29 September lalu. Bagi pertuduhan kedua, dia didakwa melakukan perbuatan sama terhadap Laskar Kelas 1 Muhammad Lailatul Iman Muhammad Syukri di lokasi, masa dan tarikh sama. Manakala tertuduh kedua, Laskar Kanan Muhammad Farid Musa, 32, didakwa mencederakan Nik Muhammad Bai Haki di pejabat pengawal di lokasi sama kira-kira jam 12.30 tengah malam 28 September lalu. Ketiga-tiga pertuduhan mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan membawa hukuman penjara maksimum setahun atau denda sehingga RM2,000 atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Kedua-dua tertuduh bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrat sama. Mahkamah menetapkan tertuduh pertama diikat jamin RM8,000, manakala tertuduh kedua RM4,000 masing-masing dengan seorang penjamin. Mahkamah menetapkan 30 Oktober depan bagi sebutan semula kes. Pendakwaan dijalankan pengarah pendakwaan Negeri Perak, Yusaini Amir Abdul Karim, manakala ketiga-tiga tertuduh tidak diwakili peguam.